Ya, Mak? Abang dekat mana dah tu? Abang baru masuk highway ni. Lambat je dah habis keluar. Okey ke tak tu? Okey je, Mak. Tadi office banyak kerja. Meeting semua. Tak boleh nak lari. Mak jangan risau, eh. Okey, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Ngantuk dah pula, tadi tak rasa. Hai, ngantuk je, bahaya ni. Nak kena berhenti hari ni, ar. Tak larat lah aku, macam ni ngantuk. Ngantuknya lah. Tidur kejap lah. Hari esok tak kena ajak kan lepas bagi raya aku nanti. Nabil, kamu ni dekat mana tak sampai lagi ni? Mak kau banyak kali tapi Nabil tak angkat pun. Tahu, Mak? Nabil minta maaf, Mak. Nabil terlajak tidur kat air ni. Benar sangatlah tu. Tak apalah. Pergi siap. Lepas tu dah sini hati-hati tau. Baik, Mak. Nabil minta maaf siap sangat tau, Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ha? Biar aku satu dah. Aduh, terlepas lah solat pagi raya aku.